Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Apa khabar semua? Alhamdulillah kita dapat berjumpa sekali lagi pada sesi product knowledge pada hari ini. Minta maaf hari ini saya tak berapa sihat. Malam tadi saya realise masa preview saya rasa tekak saya gatal. Hopefully it's okay lah, tapi insyaAllah boleh deliver. So jangan expect any high impact presentation, but insyaAllah the purpose or the objective is to make everybody understand apa itu Kangen Water Product. So kita akan ada beberapa slide insyaAllah. Actually kalau ikut slide semua ada 50 lah. Boleh forward ke? Slide ada slide. Ya? Slide tak ada? Okay. Bawah tak ada? Sekejap ya. Sebab saya perlukan slide untuk walk through the presentation. Today's presentation is meant untuk new distributors, juga untuk distributor yang telah pun mungkin beberapa tahun dalam bisnes Kangen. Tapi very important is actually how we'll be able to explain correctly lah, maknanya in term of spesifikasi, in term of feature, in term of expectation dan sebagainya. Alright. So seperti yang kita tahu, kita telah pun banyak mendapat serangan daripada kompetitor daripada 2015 hingga 2017 lebih kurang 3 tahun lah. Tapi selepas itu kita tak dapat lagi serangan yang daripada kompetitor kita. Kenapa? Kerana brand kita stand strong lah. Kerana brand kita stand strong. Okay, so apa tu tadi I think Master Sifu Zahid ada berkongsi mengenai super brand dan juga brand Lorette. Super brand di sini bermaksud bahawa kita adalah antara produk-produk yang telah diiktiraf dari segi kualiti, dari segi kualiti, maknanya physical expectation dan juga dari segi emotional expectation of consumer. Dan consumer willing untuk membayar dengan harga yang tinggi kerana kualiti itu. Itu adalah super brand. So kita telah pun mendapat super brand sejak pada tahun lepas 2021, dan pada tahun ini kita dapat brand Lorette. Brand Lorette ni lebih kurang macam kita adalah satu brand yang terbaik dalam kategori kita. So pada tahun ini saya believe kita berada dalam wellness punya kategori. So we are the only brand yang berada dalam this kategori. Alright. Boleh dapat signal tak? Tak dapat So itu mengenai super brand. So kita tak perlu doubtful lagi apa tu tentang produk kita is already recognized locally. I mean walaupun apa tu is being recognized by Super Brand Council locally, tetapi kita tahu dalam Malaysia ini pun tak kurang dengan produk-produk yang hebat. Alright. So sekarang kita mungkin akan bercakap sedikit mengenai produk kualiti lah, mengenai produk kualiti. Okey, bila kita bercakap mengenai produk kualiti, selalu kita bercakap mengenai quality of the water lah, quality of the water. Jadi kat sini biarlah kita categorizekan kita punya mesin ini sebagai water ionizer. Water ionizer maknanya seperti yang kita tahu, dia melakukan proses elektrolisis, iaitu proses pemecahan molekul air. Proses pemecahan molekul air untuk menghasilkan air sihat. So itulah maknanya Kangen Water. Kangen Water adalah satu mesin yang mengeluarkan air sihat, iaitu sejenis water ionizer melakukan proses pemecahan molekul air. Jadi jangan kita gunakan water filter lah seboleh mungkin. In fact kalau kita tengok pun Sirim pun dah acknowledge kita sebagai water ionizer. Jadi kenapa kita nak asyik sebut water filter? Sebab kalau kita sebut water filter, kita downgrade ourselves to another level lah.
I'm not saying that is wrong, saya tak kata benda tu salah, tetapi adalah lebih baik kita kategorikan water machine kita sebagai water ionizer. Ya, okay. So kemudian water machine yang ada di market lebih kurang 75% adalah water filter. Water filter maknanya tujuannya adalah untuk menapis air bagi menghasilkan air bersih. Okay, so jadi air bersih versus air sihat. So di sini banyak water industry, kebanyakannya mengandungi minerals dan juga tidak mengandungi minerals lah, ya. Okay, saya dah dapat slide. Okay, alhamdulillah, terima kasih. Sometimes it happens, ya. So jangan risau. Okay, so saya harap saya dapat sedikit masa tambahan lah, ya. Aduh. Okay, alright. Okay, so kita just go through to the product quality. Okay, so this is the first slide. Tadi saya mention kita adalah water ionizer. Okay, kebanyakan water filter di luar sana tujuannya adalah untuk menapis air. Maknanya untuk menghasilkan air bersih, ya. Tetapi ada sebahagian water filter menapis begitu rupa sehingga mineralnya pun ditapis. Bila mineral ditapis, maka air itu menjadi air kosong, air mati. Ya, so sedangkan air terbaik di dunia adalah air zam-zam. Air zam-zam mengandungi mineral yang tertinggi di dunia. Okey, hampir 32 jenis mineral, 28 hingga 32 jenis mineral. Jadi ini senang je kalau kita macam kalaulah nak patahkan hujan. Maknanya air terbaik dunia adalah air zam-zam yang mengandungi mineral tertinggi di dunia. Jadi bagaimana kita nak kata air yang tak ada mineral itu bagus untuk kita minum, ya. Dan kebanyakan air di luar sana ada juga yang melalui proses reverse osmosis ataupun osmosis berbalik, di mana sudah tentu air itu tidak mengandungi minerals, ya. So kita kategoriskan water machine kita sebagai water ionizer compared to water filter. Dan baru-baru ini Mr. Semsia mention bahawa Energik, ya, Energik globally actually kita dominantly secure about 90% of the market share. Maknanya water ionizer memang Kangen water lah, ya, 90%. Okay, alright. So next one, let's go to the important lesson kat sini. Maknanya kita jangan introduce lah Kangen water ni sebagai water filter. Okay, sebab kalau kita introduce lalu jawapan kita dapat saya pun ada mesin C, saya pun ada mesin A, saya pun ada mesin macam-macam lah. Jadi kita nak menjawab banyak. Jadi kalau kita cakap water ionizer, yang mana tak tahu, ada opportunity untuk kita explain, ya, ada opportunity untuk kita explain apa itu water ionizer. Dan kalau kita explain alkaline water pun nanti akan banyak mendapat masalah lah, sebab unless kalau kita tahu the subject matter, ya. Even some general practice doctor akan cakap, oh, minum alkaline water berbahaya. Dan kalau kita tak tahu, then it will be actually against us lah, ya. Okay, so better kita introduce Kangen water sebagai healthy water is sebagai water ionizer. Alright, okay, next one. Mengenai, kita bercakap mengenai plate quality. Kenapa kita bercakap mengenai plate quality? Kerana plate quality ni adalah seperti enjin sebuah kereta. Maknanya kalau enjin ini tak bagus, kereta tu tak bagus lah. So sama juga dengan mesin kita. Apakah yang dipanggil sebagai plate quality? Okay, so kat sini kita tengok, yang pertama mesti dia solid lah, is a solid plate. Okay, berbanding dengan banyak kompetitor yang menggunakan mesh type. Mesh type tu kalau kita tengok sebelah kanan tu, dia seperti jaring-jaring. So apa isu dia? Mesh ni isu dia sebab dia terlampau lembut. Bila dia terlampau lembut, dia kena buat kompartmen ataupun housing ataupun rumah. Jadi bila kita nak buat maintenance tak boleh. Okay, sebab tu mesin yang menggunakan mesh type selalunya selepas 6 bulan bila kita uji, dia tidak mengandungi property ionized water, yang kita mahu. Clear tak? Ke bawah sikit. Okay, alright. Okay. Okay, so maknanya kita perlukan solid plate, ya. Kita perlukan solid plate. Kat sini kalau kita tengok Kangen machine mempunyai solid plate yang boleh kita maintain. Dia ada bolt dan juga dia ada nut kat situlah bila perlu untuk kita maintain secara manual, ya, berbanding dengan water ionizer yang lain, ya. Kalau kita lihat kat bawah tu list of water ionizer, kebanyakannya adalah mesh type. In fact, kebanyakannya
datang daripada kilang yang sama. Saya tak payah nak elaborate kat situlah. Alright. So, bila kita bercakap mengenai plate quality, sudah tentu kita bercakap mengenai kualiti air. Apa relationship antara kualiti air dengan plate? Kat sini kita akan mention mengenai electrolysis power. Sebab apa mesin kita melakukan proses electrolysis. Jadi kita lihat daripada sudut electrolysis. So, bila kita melihat daripada sudut electrolysis, tiga perkara utamalah. So, yang pertama adalah dari segi plate size, dan yang kedua adalah dari segi power ataupun weightage kita, dan yang ketiga adalah dari segi current ataupun ampere kita. So kat sini kita lihat kita punya Kangen water machine. Yang ini adalah SD501. Dia bersaiz lebih kurang 490 square inches. Kira besar lah tu, 490 square inches. Maknanya diambil daripada ketinggian, kelebaran, dua side dan juga number of plate yang kita guna. So untuk SD501 kita ada 7, untuk K8 kita ada 8 plate. Jadi electrolysis power ini ukurannya adalah potential electrolysis unit. Maknanya lagi tinggi PEU ataupun potential electrolysis unitnya, maka lagi kuat dia punya electrolysis dia, maka lagi bagus dia punya kualiti airnya. Iaitu dari segi microclusternya, dari segi antioksidannya dan juga dari segi alkalinnya. So kita lihat kat situ SD501 PEU dia dalam 280,000, K8 dalam 320,000. Dan kebanyakan kompetitor kerana mereka tidak dapat menggunakan power yang tinggi, sebab apa tak boleh menggunakan power yang tinggi? Sebab mereka menggunakan mesh type, tipis, halus. Kadang-kadang dia bukan pure titanium pun, kadang-kadang dia alloy sahaja. Alloy ni macam campuran lah dengan metal yang lain. So dia punya power rendah, dan kerana itu bila power rendah, maka dia punya PEU-nya juga adalah rendah. Bila PEU-nya rendah, maka kualiti airnya adalah sangat rendah. Okay, so kita faham. So siapa yang masih ada SD501, eloklah tukar kepada K8 untuk kita mendapatkan manfaat yang optimum daripada mesin Kangen water. Alright, so mengenai feature pula, salah satu feature yang saya ambil kat sini adalah filter. Filter Kangen ni bukan kaleng-kaleng lah, kita tengok kecil je. Memang very small, it's like a bottle drink yang kita minum 1.5 liter tu, half of it. So imagine, tapi dia punya kualiti dia lebih baik daripada water filter, daripada filter yang ada dekat water filter yang kedabak besar tu. Ada 3 stage, 4 stage, 5 stage dan 7 stage. So of course dia depend on the tujuan mengadakan water filter sedemikian rupa, kerana ada after sale service. Okay, so setiap kali maintenance dia charge kita 400 hingga 600 ringgit. Tapi Kangen tak ada, Kangen once off. Maknanya dia boleh tahan 14 bulan ataupun 6,000 liter yang mana dahulu. Kalau 6,000 liter dulu, maknanya kita kena gantilah. Kalau 14 bulan belum lagi capai 6,000 liter, maka kita perlu ganti mesin tu, perlu ganti filter tu. Dan kebagusan tentang water filter kita antaranya adalah kita dapat menapis 10 jenis komponen, berbanding dengan common filter yang kebanyakannya remove mercury, karat dan juga besi-besi lah. So saya ada satu pre-filter kat luar saya punya center atau saya punya office. Tapi bila kita check kat dalam, klorin masih tinggi. So maknanya dia tak tapis klorin. Alright, dan luckily kita ada Kangen mesin. Kangen mesin memang menapis klorin. So kalau kita lihat kat situ, piawaian daripada Sirim dan juga Food and Drug Administration dalam 250 mg per liter. Tapi Kangen dapat menapis sehingga 8 mg per liter. That is quite good lah. Begitu juga dengan mercury. Siapa yang worry about mercury, especially yang guna untuk cuci muka dan sebagainya, tapi kita punya mercury adalah satu level yang selamat untuk kita gunakan. Okay, so filter K8 dia different sikit dengan SD. Filter K8 dia ada chip, dia ada chip, so dia boleh hantar signal ke microprocessor di dalam mesin tu. Maknanya dia senang nak detect lah. Kalau ada high differential pressure,
dia mesti ada clogging contohnya kan. So dia akan hantar signal something is clogging dekat filter dan maybe kena tukar dan sebagainya. Alright. Dan dia smart lah, kalau macam SD kita kena reset every time kita change filter, tapi K8 dia memang auto detect. Dia tahu, kita tak boleh tipu. Kalau mesin tu filter tu dah guna, dia akan tahu berapa banyak actually quantity air atau berapa lama kita dah guna filter tu. Alright. So sekarang kita tengok hose pula. Kadang-kadang kita pelik kenapa hose Kangen Water besar daripada water machine yang lain, sama ada water filter atau water ionizer. Ini study yang saya buat lah daripada katalog produk masing-masing lah. So kalau kita tengok water filter keseluruhannya memang dia punya flow rate less than 3.5, maknanya kurang daripada 3.5 liter seminit. Kalau kita tengok banyak water ionizer, surprisingly memang very very low. Kenapa very very low? Dan kenapa dia punya hose kecil? Kerana mesin mereka memerlukan small flow of water atau low flow of water. Kerana apa? Kerana elektrolisis tak boleh berlaku dengan sempurna jika air tu laju atau big flow of water coming in. Itu sebabnya lah. So sebab tu maknanya dia restrict the flow supaya flow tu kecil. Berbanding dengan Kangen Water, in fact dia boleh pergi up to 7 to 11 liter seminit. Laju, So sebab tu kita mudah untuk sponsor air kepada organisasi dan sebagainya. Okay, alright. Bercakap mengenai reliability and integrity, I think ni banyak kali saya dah share. Okay, bila kita cakap mengenai reliability dan integrity, kita relate kepada komponen dalam mesin. Maknanya lagi banyak komponen kita introduce dalam mesin atau dalam equipment, maka reliability akan menurun. Betul kan? Kalau 4 orang dalam bilik compare dengan 2 orang dalam bilik, sudah tentu yang 4 orang dalam bilik probability untuk dapat sakit atau dapat demam adalah lebih tinggi daripada yang 2 orang di dalam bilik. So kerana itu bila kita cakap mengenai reliability dan integrity, sudah tentu Kangen Water yang asset life dia boleh tahan 25 tahun kerana pertamanya reliability dia tinggi. So yang pertama, heater pun tak ada, chiller pun tak ada. Bayangkan heater has to run 24 hours a day, 365 days in a year. Okay, bila Syabas ataupun syarikat air short of supply atau tak ada bekalan air, apa jadi? So the heater run dry. Bila heater run dry, selalunya akan ada kebakaran. Dan kerana itu sekarang ni bila ada notification tentang short of supply, so syarikat yang menggunakan water filter, syarikat yang supply water filter akan keluarkan notification kepada pelanggan dia, switch off the power. Tapi Kangen mesin tak perlu. Okay, dan one more reason kenapa tak ada heater dan chiller, kerana kita nak preserve antioksidan. So halas, so tak ada isu kat sini. Kenapa kita tak ada heater dan chiller? Pada bulan Ramadan hari tu ada 2 orang bagi tahu, oh dia nak beli Kangen tapi tak ada heater. So senang saja, saya kata tak apa tuan, saya belikan tuan thermopot. So saya beli 2 biji thermopot, dapatlah 2 sale. Bukan susah pun, tak ada susah. Okay, kita beli thermopot. Thermopot tu boleh tahan, tengoklah berapa liter. Kalau katalah 3 liter atau 4 liter, bolehlah tahan 4-5 hari. So harga pun tak mahal, RM130 hingga RM170, depending brand. Alright, so sekarang kita beralih pula. Sebelum kita beralih, kita tunjuk some sample kat sini lah. Apa jadi kepada some water filter. So kat sini kita tengok, kalau katalah maknanya heater running all the time, okay, dia akan consume a lot of power lah. Kat sini kita tengok at least 240 watt. Dan kompresor yang kita gunakan untuk chiller tu dalam 320 watt. So akan ada risiko malfunction, kebakaran dan sebagainya. Alright. Okay, so ini juga some example paper yang dikeluarkan pada tahun lepas. Okay, mesin penapis air antara punca bil elektrik mahal. Ini bukan daripada saya lah, saya ambil keratan saja daripada Bernama dan juga Berita Harian.
So kita bayangkan daripada spesifikasi yang saya tengok, lebih kurang 240 hingga 320 watt digunakan untuk memanaskan air 1 liter 1 liter air kepada 60 degree C selama 8 minit. Maknanya kita perlukan 240 ataupun 300 watt kita perlukan untuk memanaskan 1 liter air ke temperature 60 degree Celsius selama 8 minit. Jadi banyak kat sini consumption of electricity yang kita guna, ya. Sebab apa? Sebab dalam water filter selalunya dia ada 3 container, ya. Container awal dia, and then dia akan pergi satu lagi container sejuk dan satu lagi container pemanas, ya. Dan temperature yang digunakan untuk memanaskan air hanya up to 60 degree C pun, bukannya 100 degree C. Banyak orang ingat air yang dipanaskan tu sampai 100 degree, tak, ya. 60 degree C sahaja, ya. Alright. Okay, so sekarang kita beralih kepada inspection quality, ya. Bila kita bercakap mengenai inspection quality, apakah quality, ya? Apakah quality inspection yang dilakukan oleh pihak factory atau manufacturing, ya, untuk memastikan bahawa produk kita ni memang betul-betul flawless lah, kan. So kat sini memang syarikat Jepun follow the ISO 9001 Quality Management System, tapi mereka juga mempunyai standard ataupun internal standard. Kat sini kita boleh lihat 22 point inspection, 22 point inspection by 5 inspectors per machine. Maknanya setiap mesin ada 5 inspector yang melakukan 22 point inspection. So you bayangkanlah, So kalau saya seorang jurutera kawalan ataupun jurutera peralatan dan kawalan, selalu kita buat 4 point check je. Ini dia buat 22 point check. So memang mantap, ya. Dan company Energik di Osaka, manufacturing hanya berada satu saja di Osaka lah. So dia tak ada kat tempat lain. So kat situ dia maintain dia punya quality standard. Berbanding dengan kompetitor, kebanyakannya adalah reseller, rebrander lah, ya. Maknanya dia adalah OEM produk. Dia bukan OEM company sebenarnya, dia OEM produk. Maknanya dia mengambil daripada kilang yang mengeluarkan maybe produk yang sama kepada brand-brand yang lain, ya. So kita boleh lihat kat situ ada tak manufacturer address. Kalau kita ada mesin water analyzer brand A katalah, so kita check ada tak ada kilang address dia. Selalunya addressnya adalah address office, bukannya address manufacturing, ya. Okay, so now kita talking about water quality. Tadi kita cakap mengenai produk tu sendiri dari dalam sampai luar. So sekarang kita bercakap mengenai air itu sendiri. Sebab air ni penting lah. Sebab apa? Air ni akan masuk dalam badan kita, ya. So bila kita bercakap mengenai air, kenapa ia begitu penting? I think Master Sifu Zahid dah elaborate a lot pagi tadi mengenai betapa pentingnya wellness, ya. Wellness kat sini maknanya merangkumi kesihatan dan juga fitness level lah, ya. So dan di situ juga Sifu Zahid terangkan berapa banyak aspek dalam wellness tu actually dah di cover oleh Kangen Water, ya. Begitu juga dengan badan kita. Badan kita mengandungi 70% air. Begitu juga bumi kita. Bumi kita 70% adalah air. So begitu pentingnya air terhadap bumi dan juga badan kita. Betul kan? Betul ke tak betul? So apa yang penting yang masuk dalam badan, kita perlu tengok dari segi apa? Tentulah dari segi kualiti dan juga dari segi kuantiti. Okay, so kuantiti maknanya kita kena minum 2,5 liter sehari. Kenapa kita minum 2,5 liter? Kerana perkumuhan kita setiap hari average dalam 2,6 liter sehari. Jadi kita kena replenish atau gantikan air-air yang telah kita kumuhkan. Maknanya kat sini, apa yang penting adalah kita untuk pastikan sel badan kita sihat. Kerana apa? Sel adalah basic building block of a body system. Maknanya kalau sel tu sihat, badan kita sihat. Simple. Kalau sel kita sihat,
badan kita sihat. Maknanya kat sini, kalau sel kita subur, mendapat nutrients yang cukup, okey, dan mendapat bekalan yang cukup dengan kuantiti dan kualiti yang betul, insya-Allah sel kita sihat, sistem pertahanan badan kita sihat dan penyakit tidak akan mudah datang. Masalah kita banyak adalah kekurangan minum air. Rakyat Malaysia kurang minum air. So kita kena baca buku yang ditulis oleh Dr. Feridun Bangmanglish kan. So dia menulis bahawa kita sebenarnya bukan sakit. Kita sebenarnya tidak cukup air. Kita tidak cukup air. Jadi cukupkan air, ya. Sebab tu kita mudah dapat penyakit. So doktor-doktor ni banyak membuat kajian. Alright. Kemudian apa isu tentang air masa kini? Okay, kalau distributor yang dah lama mungkin kita realise majority air yang ada di market memang very acidic. Kita test air acidic, ya. Ada yang bawa air gau, ada yang bawa air daripada Melaka, kata air ni semua macam zam-zam. So saya tak banyak cakap selalunya, saya test saja. Okey, ambil pH meter ataupun ambil pH tester. So habis cerita. Acidic atau alkaline. Okey, so senang cerita. Okey, and of course banyak air yang berada di luar sana sudah pun beracun, contaminated. Kalau kita tengok di kaki-kaki 5 kedai, ada banyak mesin water filter, ya. So bila kita check, air tu dah ada fungus, dah ada kulat dan sebagainya, tapi kita minum juga. Okay, with the idea that air itu sebenarnya air yang telah pun ditapis, ya. Okay, kemudian kita ada masalah juga. Kita ada banyak racun serangga dengan makanan kita, terutamanya dengan buah-buahan dan sayur-sayuran kita. Jadi air yang kita guna tu sebenarnya boleh tak menghilangkan pesticide. Itu lagi satu masalah lah, ya. Dan kemudian kita ada masalah bahawa air yang kita minum tu tidak cukup diserap oleh sel badan. Bila tidak cukup diserap oleh sel badan, maka sel badan kita kekurangan air untuk menjadikan sel kita lebih sihat, ya. Dan of course kita ada isu tentang plastic water bottle. Jadi kalau kita mempunyai Kangen water machine, dapat tak kita selesaikan semua ni, insya-Allah? Dapat tak? Cuba reply dekat chat tu. Sudah tentu kita dapat settlekan, kan? Sebab apa? Sebab kita punya mesin dapat menapis all the contaminants, ya. Dapat daripada mesin yang menggunakan titanium, iaitu satu bahan yang paling tidak mudah karat. Sebab tu dia dapat pengiktirafan sebagai medical grade device. Maksudnya kat sini bukanlah satu device digunakan untuk Kementerian Kesihatan, tapi dia adalah satu device yang bila kita minum airnya tidak ada risiko kontaminasi, pencemaran ataupun keracunan. Itu maksud dia, ya. Jadi bila kita ada high quality water ionizer seperti Kangen, so kita ada 3 ciri utama. Kerana apa? Kerana air Kangen ni dicipta oleh researcher di Jepun untuk menyerupai air terbaik di dunia. Air yang dikaji termasuklah air zam-zam lah. Okey, banyak lagi air yang dikaji, seperti di pergunungan Himalaya, di Alps Mountain, dan beberapa tempat lagi lah. Tapi apa yang kita perlu tahu daripada findings itu menunjukkan bahawa air yang baik ciri-cirinya sentiasa mengandungi high alkaline, sentiasa halus, ya, sangat halus. Kat sini halus saya mention dari segi microcluster dia lah. Maknanya kalau dari gumpalan molekul air itu dalam 5 hingga 6 saiz molekul. Kalau dari segi frekuensi, air kita ni dalam 40 hingga 50 Hz. Baru-baru ni ada seorang profesor datang kat office saya. Dia kata air dia sangat bagus, sangat-sangat halus. Saya tanya dia, Prof, berapa frekuensi dia? Dia kata 17 Hz. Wah, saya kata air Kangen pun baru 40 hingga 50 Hz. Jadi bila saya test, air dia memang tak ada microcluster pun. Tapi the notion yang dia dapat adalah air itu bermicrocluster. Dan dia impress lah. So akhirnya dia keluar daripada office saya, dia try sampel air pH 8,5, 9,5 dan 11,5. So saya sebenarnya tak banyak cakap, saya selalu test.
Okay, let the result tell people lah sebenarnya. Okay, so ini dari segi microcluster. Maknanya bayangkan air ini boleh membawa oksigen. Bila kita minum membawa oksigen sampai ke otak dalam masa 30 saat. Sebab tu Dr. Corinne Allen, seorang pakar autism di Amerika Syarikat, menggunakan air kangen ni untuk treat dia punya autism punya patient. Kerana apa? Kerana dia sangat-sangat halus, mudah diserap oleh sel badan. Sebab tu dia senang detox. Sebab itulah ada healing crisis. Jadi kalau ada orang-orang yang dah senior more than 50 years or 55 years dan sakit, janganlah kita bagi air 9.5. Sebab detox rate dia lebih laju daripada biasa. Selalu detox rate dia slow. Bila minum air kangen sudah tentu detox rate dia laju. Bila laju dia tak tahan. Tak tahan dia komplain. Bila dia komplain, kalau kita tak boleh handle, that's it. Kita lost kita punya prospek. Okay, so benda ni kadang-kadang kita kena sabar. Kadang-kadang kita nak cepat lah. Okay, so tahap keakalian air bila proses elektrolisis ditentukan oleh kandungan hidroksida ion ni lah. Kalau hidroksida ion dia 1 mol per liter, maknanya dia pH 14. Kalau 0.1 mol per liter, maknanya pH 13. Dan sebagainya lah. Dan kandungan acidic dalam air ditentukan oleh hidrogen ion lah. So maknanya kalau 1 mol per liter ion hidrogen, dia samaan dengan pH 0, iaitu pH yang tertinggi sekali lah. Alright. Okey, bercakap mengenai antioksidan, yang ni yang paling famous sekali lah. Antioksidan dia tinggi. Sebab tu kalau kita ada K8, dia punya antioksidan, kalau fresh, dia lebih kurang sama dengan 30 biji orange juice. Bayangkan, boleh makan tak 30 biji orange juice? Satu orange juice lebih kurang 30-40, negatif 30 ataupun negatif 40 mV. Lebih kurang sama dengan suplemen, some of the supplement lah. Kan, kemudian kalau kita makan fresh juice, kita kena minum cepat, kalau tak antioksidan pun hilang. Okay, so kalau kita rajin servis mesin kita, insyaAllah kita akan dapat antioksidan yang tinggi. Alright, so mengenai high quality water ionizer ni, perlu saya terangkan sedikit mengenai pentingnya antioksidan. I think sekarang ni bila kita bercakap mengenai beauty industry, wellness industry, health industry, orang bercakap mengenai antioksidan. Okay, kalau kita refer kepada buku Dr. Jerry Tennant, ada banyak buku, tapi Dr. Jerry Tennant ni very famous lah dari segi antioksidan punya study. So buku Healing is Voltage for example, dia mention untuk kita maintain sel kita sihat, kita perlukan negatif 20 hingga negatif 25 mV. Maknanya kita perlukan sentiasa antioksidan dalam badan. Kita perlu voltage, bukan lampu je perlu voltage, tapi sebenarnya badan kita pun perlu voltage. Okey, dan kalau maknanya badan kita ni selalu sakit, confirm voltage tak cukup. Sebab apa? Sebab kalau kita nak sel-sel baru tumbuh, kita perlukan dalam negatif 50 mV. Jadi kalau kita selalu minum kangen water, sebab itulah kita akan awet muda, kemudian awet daripada sakit dan sebagainya, insyaAllah. So kita kena minum banyak air yang fresh daripada mesin lah. Kalau kita ambil daripada botol, takut setengah orang ambil sampai 20 botol, 25 botol kan. So antioksidan dia dah banyak hilang kat situ. Alright, so kita ada 5 jenis air. Okay. Kalau water filter, hanya 1 jenis air untuk kita minum. Tapi kangen water ada 5 jenis air. Yang paling penting sekali, mesin ni dia produce 11.5 dan 2.5. Tak ada mesin lain. Ada mesin lain dia claim dia produce 2.5, tapi bukan jenis hypochlorous acid. Kena faham Ada yang produce 2.5 saja, tapi bukan hypochlorous acid. So apa itu hypochlorous acid? Saya terangkan kat sini lah. Okay, kita boleh tengok disinfectant chart. Kalau kita Google, kita boleh type disinfectant chart. So kat situ ada chart kolom strong electrolyte acid water pH 2.5 dan satu lagi acid water pH 2.5. Maknanya hypochlorous acid ni dia ada kriteria dia lah. Kriteria dia nombor 1, kita mesti ada gunakan sodium chloride ataupun sodium hypochlorite lah.
dan ada electricity, maknanya daripada electrolysis kita akan dapat hypochlorous acid. Dan satu lagi requirement, dia mesti pH 2.5 dan dia mesti mempunyai oxidation level 1000 ke atas. Kalau setengah buku dia mention 800 mW pun dah cukup. Maknanya 800 ke atas dengan pH 2.5 dan juga melalui electrolysis, maka dia akan memenuhi kriteria sebagai hypochlorous acid. Hypochlorous acid ni memang menakjubkan lah. Kalau siapa dah biasa pakai pH 2.5 tahu. Ya, banyak kegunaan dia. Kita guna bukan setakat untuk disinfektan sebagai antiseptik, tapi banyak perkara-perkara yang lain. Ya. Alright, so boleh faham ya tentang apa itu hypochlorous acid. Okey, so yang penting sekali, study di Amerika Syarikat oleh US Environmental Protection Agency, EPA, mereka merumuskan bahawa hypochlorous acid ni in fact boleh menangani masalah COVID-19. Ini study di Amerika Syarikat ya. Alright, dan KKM juga semasa COVID-19 tengah melanda, mereka juga mengeluarkan artikel. Mereka mengatakan bahawa kita perlu banyak minum hydrogen rich water. Apa itu hydrogen rich water? Hydrogen rich water ni sudah tentu tidak ada di water filter. Tidak ada di bottle water. Hanya berada di air yang melakukan proses elektrolisis. Di sini contohnya air kangen lah. Okay, so kita dah ada pun orang kata panduan daripada pihak local authority sendiri untuk menggunakan hydrogen therapy untuk manage kita punya COVID-19. Alright, mengenai tentang value, apa kita dapat daripada mesin ini, saya selalu saya bila saya buat summary, saya kata kalau kita ada mesin, kita macam ada doktor di rumah. Betul kan? Betul ke tak? So kita minum saja pun tak payah cocok lah, tak payah ambil dos lah itu sini kan, itu dan ini, kita minum aja. Maknanya kalau kita minum hari-hari cukup, insya-Allah kita jarang pergi klinik. Saya pun kalau time macam sekarang ni saya tak sihat kerana bukan sebab apa, sebab saya kepenatan. Saya dah 3 minggu tak berhenti. 3 minggu non-stop, tidur pukul 2, pukul 1, Saturday, Sunday saya buat coaching di Melaka, di Shah Alam. Ni weekend ni Jumaat saya dah pergi Kota Baru. Saturday pun saya pergi Kota Baru. Hari Ahad ada coaching. Mungkin ada durian party juga. Jadi non-stop. So badan mana yang boleh tahan dengan macam tu kan? Umur pula baru 25 tahun. Jadi bayangkanlah. Tapi selalunya kalau saya rehat, makan ukon dengan booster, insyaAllah getting better lah. Alright, so kita seolah-olah macam ada personal doctor kat rumah. Dan kita macam ada beauty center dekat rumah. Yalah, kita ada beauty set kan. Kita ada toner, kita ada cleanser, kita ada sanitizer. So complete. So kita macam ada beauty center kat rumah. Saya nak tunjuk value mesin ni ya. So kemudian kalau kita ada mesin ni, macam kita ada antiseptik dan deterjen. Okay, so kalau kita nak sanitize satu rumah, walaupun ada baby kecil-kecil, tak perlu risau. Sebab air pun, air semata, iaitu hypochlorous acid. Okay, kemudian kita ada, seolah macam kita ada kilang lah, kita boleh buat sedekah. Kalau time banjir, kita boleh bagi kawan-kawan kita yang tak ada air. Kalau katalah time puasa Ramadan, orang tarawih, kita boleh bagi air. Kalau orang kenduri, kita boleh juga infakkan air 1.5 liter. Dan macam-macam kita boleh buat. Dan last but not least, memang dia sebenarnya adalah ATM machine untuk siapa yang tahu. Hanya untuk siapa yang tahulah. Tadi Master Sifu Zahid ada berkongsi. Sebenarnya saya tengok value dia rendah. Selalunya value dia lebih tinggi lah. Tapi tak boleh declare tinggi-tinggi. Kerana nanti lembaga hasil dalam negeri cari kita. Sebab sekarang ni ekonomi kita merosot. Pendapatan kita yang kedua adalah hasil dalam negeri. Kita punya telur, kita punya ayam, kita punya minyak masak, semua nak ditarik subsidi. Isu dia bukan ditarik subsidi, isunya pendapatan negara. Jadi
Kalau kita boleh, kita bantulah negara kita macam mana nak lebih produktif dengan menghasilkan produk-produk yang lebih inovatif. Tapi dari segi personal untuk kita, so kita punya bisnes tidak bergantung kepada ekonomi Malaysia. Bagilah tepukan. Jadi bisnes kita adalah bisnes global. Bisnes kita berkembang bila ekonomi jatuh, time itulah bisnes Kangen, bisnes network marketing naik. Itu fakta, bukan auta. Dan juga banyak macam-macam lah. Time baru-baru ni kita lihat bulan 1, bulan 2 K8 pun out of stock. Banyak cerita. Dan juga energik dari segi sale pun meningkat masa COVID-19. So, pelik kan, masa krisis bisnes Kangen, bisnes energik makin bertambah baik. Jadi sudah tentu kita berada di dalam satu bisnes yang baik, yang bagus, yang cemerlang. Okey, dan tadi Master Sifuchin ada berkongsi mengenai story. Bagus Sebab apa? Kita berada dalam satu perniagaan mengenai kesihatan sebenar. Bila kita cakap mengenai kesihatan sebenar, kita mesti ada story mengenai produk itu, iaitu testimoni. Kemudian kita mesti ada testimoni keuangan. Tak kiralah testimoni yang kita rasa menakjubkan untuk kita dan sebagainya. Dan kita mesti ada testimoni kerohanian. Itu adalah senjata kita bila kita berjumpa dengan prospek kita untuk create the storyline. Jadi apa yang Master Sifuchin kongsikan hari ini memang amat meaningful, iaitu kita bagi background. Kemudian kita akan bagi apa actually obstacle yang kita hadapi ataupun cabaran yang kita hadapi dan apakah hasilnya sekarang. Macam itulah lebih kurang. Alright. Kemudian dari segi maintenance, okay. Alright. So kita bercakap mengenai service. Okay. Bila kita cakap mengenai service, okay, ini penting satu point dia. Kebanyakan kompetitor, sebab ini berlaku pada saya juga, kepada 2 orang prospek saya, mereka tak membeli Kangen, mereka membeli produk lain. Ini selama 7 tahun saya berpengalaman, ada 2 orang, dia beli produk lain. So dia berkata dengan saya dia beli kerana tak payah manual cleaning. Tak payah manual cleaning dan dia kata produk ni sama je dengan Kangen machine. Sedangkan produk tu pertama dia pakai mesh type, 6 bulan dah tak mempunyai kualiti yang sama. Yang kedua dia bercakap mengenai auto cleaning. Auto cleaning yang dimasukkan hanyalah backwash. Macam kita punya tekan BT water, itulah dia apa yang dipanggil sebagai auto cleaning. Jadi agak-agak boleh tak dia clear calcium deposit dekat plate tu? Sudah tentu tak boleh kan. Jadi kerana apa mereka tak buat manual cleaning? Satu fakta lagi yang perlu kita tahu bahawa Energik dah patent kan e-cleaning dan juga deep cleaning. Jadi sebab tu banyak kompetitor tak boleh nak copy. So selalu selling point dia, kami hanya buat auto cleaning. Okay, very simple. Tak perlu macam Kangen ada manual cleaning lah apa semua, susah. Kan? So sebenarnya tak susah pun. Kalau rasa susah beli K8 senang. Menu driven punya services. Alright. So itu saja saya nak sampaikan dalam servis. Okay, kemudian kita ada longest warranty. Ini pun careful juga sebab banyak produk kata dia bagi 15 tahun warranty. Tapi bila kita tengok warranty tu hanya untuk titanium. Memanglah you boleh je warrant titanium punya plate sebab dia memang tak karat. Kemudian ada juga dia kata dia provide 5 years warranty. Tapi kat bawah tu dia kata warranty ni void. Maknanya warranty ni tak boleh digunakan sekiranya digunakan kepada hard water area. Hard water area saya bagi contoh macam di Bangladesh, macam di India dan juga di Pakistan lah. Maknanya mungkin melebihi 400 bacaannya melebihi 400 mg per liter lah. Kalau di Malaysia ni paling tinggi pun dalam 200. Tak pernah saya tengok lagi 250 lah. So dalam 200 saja. Okay, so saya just share the gist lah sebab saya tak sempat nak explain semua. MC pun dah tengok jam je. Tu yang paling tak best. Okay, alright. Kemudian kita bercerita mengenai manufacturer certification versus brand certification. Tadi saya dah mention lah basically kebanyakan kompetitor mereka adalah daripada kilang yang sama.
Maknanya mereka tidak ada R&D sendiri. Berbanding dengan Energik, mereka mempunyai R&D sendiri. Sebab tu dari punya business model, mereka akan buat research and development, manufacture the product yang berkualiti tinggi, okay? Dan tugas kita hanya masakkan saja. Sebab tu tak banyak syarikat offer distributor untuk menjadi jutawan. Tapi inilah bisnes produk orang yang boleh jadi jutawan. Ramai. Selalu yang jadi jutawan owner of the product. Kalau kita tengok magazine usahawan Malaysia, kita tengok owner produk Lamborghini, Ferrari, Energik, dia punya distributor yang bawa kereta-kereta yang mewah. Kalau produk lokal banyakkannya owner. Kita tengoklah ramai orang Kelantan lah, usahawan wanita perempuan, Lamborghini, Ferrari apa semua, owner of the product. Betul kan? Kalau tak percaya boleh study sikit. Malam tadi pun saya jumpa seorang usahawan wanita daripada Brunei, juga seorang wanita, dia on the health product juga, Alright. So kalau kita tengok fakta kat sini, sebenarnya kerajaan Jepun dah pun gazette atau approve water ionizer ni sebagai improving medical device sejak tahun 1966 lagi, dan commercialization start tahun 70. Kat situlah Mr. Oshiro nampak peluang bisnes ni, nampak the future of this business. Sehinggalah tadi kita lihat Master Sifu Zaid berkongsi mengenai future market share, iaitu lebih kurang berapa tadi? 4 billion US, about 4 billion US in the next 5 years. So kalau kita tak join, orang lain yang akan ambil, kan? So might as well kita jump on it now. Tak rugi pun bisnes Kangen ni, kerana bisnes ni always menaik, tak turun pun. Bisnes Energik ni boleh diwarisi, boleh dapat fixed income. Fixed income ni pula naik setiap kali naik rank. Mana ada bisnes macam ni? Kalau ada bagi tahu saya lah, saya nak tahu juga. Alright. Okay, so then kita cakap asset life. So saya tak payah cakap. So dia boleh tahan 25 tahun. Kalau water filter 5 tahun ganti, 5 tahun. So 25 years you perlukan 5 water filter. Dan water filter yang kita dapat tu selalu kita ingat baru, tapi tak semestinya baru. Dia sebenarnya, senang kita cakap, dia refurbish balik, dia bagi kat you. So ingat baru, sebenarnya tak baru. Kadang-kadang ada banyak problem lah dan sebagainya, So kalau Kangen machine kita beli, confirm dia baru, once off. Kita boleh tahan 25 tahun. Apa jadi selepas 25 tahun? Boleh refurbish. Bila refurbish boleh tahan lagi. Ini berlaku di Jepun lah. So boleh refurbish, boleh tahan another life cycle. Boleh tahan 10 hingga 25 tahun lagi. So tak perlu risau. Maknanya kalau kita tak pakai pun, katalah kita beli model baru, kita bagi kepada ahli keluarga kita atau orang yang memerlukan. Tak ada masalah pun. So mereka dapat benefit. Setiap titis air yang menyebabkan mereka lebih sihat, setiap itulah insya-Allah pahala akan kita dapat. Betul kan? Okay, alright. Okay, now we talk about certification. Okay, so yang ni saya laju sikit lah, Kita bercakap mengenai ISO 13485 yang diberikan oleh TUV Rhineland. TUV Rhineland ni adalah lab. Siapa yang dalam engineering tahu, TUV ni adalah satu lab yang paling stringent sekali. Ini pula kat Japan. So the main office dekat Jerman lah. Tapi syarikat, bukan syarikat, Water Ionizer Energy ini mendapat pengiktirafan ISO 13485. So bila mendapat pengiktirafan ni, Jepun adopt sistem ni dan mereka panggil sebagai G standard lah. So G 13485. So kalau kita tengok sini, kategori dia basically design, manufacture, sale, servicing and distribution of electrolysis water generators for medical use. Okay, finish. Khalas. Okay, now kita tengok medical grade solid plate. Ini saya dah cerita tadi panjang lebar. So bezanya kita punya pure 99.99%, bukannya alloy, bukannya campuran dan bukan mesh dan sebagainya. That's why kita boleh tahan dengan power yang tinggi sampai 250 watt. Okay, alright. And then kita cakap certified medical device manufacturer. In fact, kilang ni sendiri, iaitu yang berada di Osaka, juga diiktiraf sebagai medical device manufacturer oleh Kementerian Kesihatan Jepun, bukan oleh Kementerian Kesihatan Malaysia ataupun Vietnam ataupun Cambodia lah, Kesihatan Jepun. So
high standard or high degree of certification. Gold Seal Award, okay, ni ramai orang mengaku juga dia mendapat Gold Seal Award. Tapi untuk water ionizer oleh WQA hanya syarikat Energik saja, Kangen Water Machine. Okay, Energik is the only water ionizer yang mendapat Gold Seal Award. Okay, kemudian Sirim, ni just nak share. Okay, semasa kita diserang oleh kompetitor kita pada tahun 2015, 2016, 2017, okay, mereka menggunakan akta ni lah. Saya beri contoh akta ubat tahun 56, iaitu akta iklan dan penjualan. So banyak distributor kita tak follow. So kita claim Kangen ni menyembuhkan kanser dan sebagainya. So kat situ ada list of penyakit yang kita tak boleh claim. So kompetitor gunakan kelemahan distributor untuk attack Kangen. So harap you all faham. In fact sampai semalam pun ada lagi orang tunjuk saya video menunjukkan TV menyatakan bahawa Kangen Machine diharamkan ataupun tidak boleh digunakan di Malaysia dan sebagainya lah, ya. Yang kedua, Akta Makanan 1983, iaitu Akta Penjualan Makanan dan Minuman. Maknanya kalau kita jual air, kita tak ada KKM, maka itu menyalahi. So mereka pun menggunakan aspek ni. Begitu juga Akta Jualan Dadah, ya, pengiklanan bahan-bahan pengubatan dan sebagainya. Jadi kita semua perlu faham daripada mana mereka datang. Sebab apa? Sebab produk yang bagus always diserang. Produk inferior ni always akan menyerang produk yang superior. Itu konsep dalam market selalunya. Sebab tu kalau kita tengok water machine punya show, kalau kita lihat di mana-mana, di The Mine ataupun di PWTC, kita akan saksikan sendiri bagaimana distributor ni selalu akan menyebut Kangen. Dia kata mesin kami pun macam Kangen, keluarkan Akali, mesin kita macam Kangen tapi murah dan sebagainya. So Kangen sudah menjadi satu benchmark, ya, di industri, ya. Alright. Okay, so endorsement banyak daripada doktor, daripada sportman, daripada public figure dan sebagainya. Okay, the prestigious association doktor ni yang JAPA ni, okay, the Japanese Association of Preventive Medicine ni, okay, ada 6,500 doctors, ya. Okay, so not only that, banyak doctors yang terkenal di dunia seperti Dr. Hiromi. Dia ni kalau kita remember, bila kita nak tengok kolon kita, kita pakai kolonoskop. Dia dengan tim dia lah, okay, yang develop kolonoskop untuk melihat kolon kita. Dan dia sudah pun melakukan lebih 400,000 lah kolonoskopi so far. Dan air Kangen Water digunakan oleh beliau sebagai salah satu daripada alternatif. Sebelah kanan tu Dr. Ray Kurzweil tu sebenarnya dia seorang saintis yang terkenal di Amerika Syarikat. Kita letak gambar di situ just nak menunjukkan bahawa saintis yang terkenal ni pun dia endorse alkalized water atau ionized water, ya. Alright. So kalau kita selalu ada masalah, ya, bila even kadang-kadang GP doktor pun cakap minum alkaline water bermasalah atau problem dan sebagainya, tak apa, kita tanya dia kenapa bermasalah, kenapa problem. Most of the time dia orang tak boleh jawab, ya. So itu hanya perception mereka. Siapalah mereka compare kepada doktor-doktor terkenal yang sudah pun melakukan kajian, yang sudah pun melakukan testing, okay, dan juga yang sudah pun merumuskan dalam buku-buku mereka. Jadi kita kena refer kepada doktor-doktor yang telah pun membuat kajian mengenai ionized water, seperti Dr. Corinne Allen dan sebagainya. Dan yang paling penting sekali adalah Robert G. Wright lah. Okay, Robert G. Wright, Killing Cancer Not People. So sekarang ni buku Killing Cancer Not People baru je keluar, boleh order, ya, sebab penting sangat. Setiap rumah mesti ada satu buku ni. Sebab apa? Sebab kanser ni terlampau rampant. Setiap hari kalau saya duduk kat office, ada yang datang ambil air, mesti ada kes kanser. Jadi terlampau rampant sangat. Jadi maknanya kita kena ikhtiarlah bagaimana kita nak mendapatkan lebih banyak ilmu. Buku ni dapat memberi panduan kepada kita, ya. Alright. So sportsman saya tak payah cerita lah. Saya remember Seattle Seahawks adalah pasukan yang pertama National Football League yang minum air Kangen terus menjadi juara tahun tu. Dan banyak lagi lah. Kalau bola sepak,
diberitakan Lionel Messi, kan, kemudian Ronaldo, lagi siapa tu yang PSG punya player siapa? Ha? PSG punya player. Mbappe. Kita punya Master Suicide dia follow. Okay, kalian Mbappe pun minum air kangen. Jadi orang-orang ni semua dah tahu dah. Ya. Yeah? Alright. Okay, tentang sportman, ramailah kita tahu. Ya. Yeah? Ini Tom Brady, ini quarterback yang terkenal. Begitu juga dengan trainer Dolbert Queens. Okay, the biggest loser. I think you all kalau yang tengok program ni tahu. Okay. Dan kita di Malaysia, kita sama-sama lah memperkenalkan Kangen Water ni kepada tim-tim at the national level lah. So macam tim saya terlibat dalam Piala Emas Raja-Raja, juga Piala Agong, dan in fact kita sponsor pasukan polis diraja Malaysia lah. Yeah. Okay, ini program-program yang kita adakan, program derma darah, dan mendapat sambutan yang begitu hebat lah. Ini saya dengan Peja masa tu. Dia pun tak pernah tengok, tak pernah dengar katanya. Okay, alright. So, ini program Fun Ride. Okay, insyaAllah next Fun Ride kita akan buat bulan September lah. Iaitu sempena 100 hari koperasi. Koperasi ni rupanya dah 100 tahun. Jadi kita organize dan kita akan sponsor Kangen Water lah untuk semua koperasi-koperasi dan juga Suruhanjaya Koperasi Malaysia. Yeah. So nanti ada some press conference kat TV bernama dan sebagainya lah. Yeah. Okay, so kat sini banyak personalities. Okay, you all lebih kenal daripada saya. Saya kenal apa ni Top Gun punya aktor saja. Alright. Okay, so now last but not least, saya berkongsi sedikit mengenai life cycle cost. Apa itu life cycle cost? Sebab apa? Sebab bila kita bercakap mengenai pembelian, kita selalu bercakap mengenai harga mesin tu ataupun harga produk tu. Tapi sebenarnya kita kena melihat dari sudut, okay, cost untuk sepanjang hayat. Maknanya dia merangkumi cost installation, maintenance, operation, kalau ada financing pun kena involve, depreciation punya value dan sebagainya. Jadi itulah yang dipanggil sebagai life cycle cost. Kerana apa? Kerana untuk kangen mesin ni, kita juga istilahkan kangen mesin kita ini sebagai satu pelaburan. Apa itu pelaburan? Iaitu satu kegiatan di mana kita menanam modal lah. So bila kita ada mesin, bayangkan kita boleh ada ATM mesin, kita boleh ada beauty center, kita boleh ada farmasi, kita boleh ada gudang air dan sebagainya. Ya, yeah? Alright. So bila kita compare secara menyeluruh lah, ya. Ini just very rough comparison. So kita lihat life cycle cost kangen mesin memang jauh lebih rendah berbanding water filter umpamanya. Kita compare water filter sebab tak ada water ionizer yang dominan di Malaysia melainkan Kangen Water, ya. So kita compare macam itulah sebab orang masih lagi bercakap mengenai water filter, water filter, water filter. Okay, alright. So last competition fact. Okay, ini fakta dia. Sebenarnya tidak ada pun independent reviewer. Orang kata, kita nyatakan bahawa water ionizer terbaik adalah this brand, that brand dan sebagainya. Sebenarnya tak ada pun. Tak ada independent water ionizer review online. Ini semua adalah orang kata gelagat mereka yang berada di cyberspace lah, ya. There are no internet police. Everybody is free to say anything. Jadi whatever comment, just take it as a comment. Tak ada proof dan fakta. Energik is the only water ionizer yang boleh clean monthly and annually untuk remove scaling. Scaling ni maknanya dia melekat yang kuat tu lah. Kalau setakat dia melekat sikit je tak apa. Tapi kalau scale ni maknanya ada kerak. Energik saja yang boleh cuci kerak, berkerak. Kemudian Energik adalah water ionizer yang boleh produce hypochlorous acid. Ada water ionizer dia produce 2.5 tapi bukan hypochlorous acid. Harap jelas, ya. Dan Kangen mesin ataupun Energik adalah satu syarikat yang mempunyai manual cleaning dan juga auto cleaning.
Okey, dan kita menggunakan sharing konsep. Maknanya siapa yang belum ada mesin boleh je kita bagi air percuma untuk dia test it out, sample. Ada tak water ionizer lain? Tayan ke, Jupiter ke, atau water filter, Kowe ke, Kuku, ada tak share air? Wah betul, ni air kuku 5 liter, tolong try ada tak ada? Kangen je. All water ionizer compared to Kangen water machine. So maknanya benchmarkkan Kangen water ni sebagai penanda aras. Ya, alright. So kita sebenarnya as a summary, kita tidak ada competition. Okay, sebab tak ada mesin yang boleh perform better daripada feature, performance-nya dan juga daripada benefit-nya. Dan for the fact, produk yang bagus, okay, is always being compared by the inferior product lah. Yeah, alright. Okay, so ni tak ada apa. So itu saja daripada saya hari ini. Sorry hari ini tak boleh high impact. So tapi saya harap it is very clear untuk everybody, ya, untuk menangani soalan-soalan ataupun even persoalan daripada kita sendirilah, ya. So insyaAllah kita continue berkongsi. Kita mesti ada minat yang mendalam, mesti ada passion, dan mesti kita berkongsi dengan ramai orang. Maknanya have passion and give compassion. Okay, so kita mesti waku-waku, kita mesti excited all the time lah. Sebab inilah produk mengenai true health, kesihatan sebenar. So always waku-waku, ya. Dan kalau bukan kita, siapa lagi? Kalau bukan Kangen, apa lagi? Kalau bukan sekarang, bila lagi? Sekian, itu saja dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.